بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ورزقنا علما Qurbana ilaika ya arhamar rahimin Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wa hadina siratal Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min dhammatin la yusma' Allahumma ya mu'allima Adam 'allimna wa ya mufahhima sulaimana, fahhimna amin Amma ba' Alhamdulillah pada pagi ini kita diberi peluang dan kesempatan daripada Allah Azza wa Jalla untuk sama-sama kita berkumpul uh, untuk kita mempelajari dan membaca sama-sama satu risalah yang nipis eh tapi sebenarnya sangat padat dengan uh, faedah okay, sangat padat dengan uh, ilmu yang dikarang oleh al-imam as Suyuti, Okey uh, seperti mana yang tertera uh, insya-Allah risalah yang kita akan baca pagi ini sama-sama ialah Mukhtasar Al-Khisal Al-Mukaffirah nama risalah ni adalah Mukhtasar Al-Khisal Al-Mukaffirah. Karangan al-Imam Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti. Okay, al-Imam Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti yang wafat pada tahun 911 Hijrah. Wahibahullahu <tuh> Ta'ala. Okay, Jadi sebelum kita masuk kepada buku tu sendiri, buku ini sendiri. okay, dengan kandungannya. Jadi awal ni uh, ana bagi mukadimah tentang pengarang dahulu. Okey dan insyaallah kita akan khatam datang ke buku ni hari ni juga eh tuan-tuan dan puan-puan yang berhormatkan Sebab buku ni tak tak, tak tebal pun. Okey kalau tengok dekat page sini dia kata 30. tolak senarai kandungan, tolak uh, nota kaki dan sebagainya, mungkin buku ni berapa muka surat aja, 10 15 muka suratnya. Jadi insyaAllah kita akan khatamkan hari ini. Okey. Jadi pertama kita pergi pada biografi mualif, biografi pengarang risalah kita pada hari ini. Pengarang kita adalah namanya Al-Imam Abdul Rahman Abdul Rahman bin Kamaluddin. Okey, Abi Bakrin bin Muhammad bin Sabiquddin bin Fakhr Uthman bin Nadiruddin Muhammad bin Saifuddin Khader bin Najmuddin Abi Salah. Ataupun nama namanya ialah Abdul Rahman. Okey, itu nama-nama nama beliau digelar sebagai Jalaluddin okey Jalaluddin dan dinisbahkan kepada tempat uh, okey di Mesir yang bernama Asyut, okey ataupun Suyu di Mesir ada kawasan yang nama dia Suyu ataupun Asyut. jadi pengarang kita ni Ali Imam Abdul Rahman ni ataupun nama gelamannya Alimah Asyuti ni beliau nisbah kepada Uh, satu tempat di Mesir yang nama Asyut ataupun Suyut Okay. Jadi sebenarnya As-Suyuti bukan nama sebenar imam ya, tapi adalah nis nisbah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, umpamanya macam kita lah. Kalau ada orang yang datang daripada Kedah. Kan? Mungkin nama dia Muhammad, tapi dia main daripada Kedah. So kita nisbah dia mungkin Al-Qadahi. Orang pun duk cakap, "Mu, tu dah main dah Al-Qadahi." Kan? Dahmai Al-Qadahi. Al-Qadahi bukan nama sebenar dia. Okay, nisbah dia. Maksudnya dia tu dia nisbahkan ke, daripada negeri mana. Aa, daripada bandar mana. So, kita cakap lah dia tu Al-Qadahi. Dia berada kedah. Aa, tapi bukan nama sebenar ni Nama dia mungkin Muhammad kan. Sama macam Imam as suyuti ni. Okay. Jadi beliau dia nisbahkan kepada kampung beliau ni. Suyuk ataupun Asyuk. As nama kampung tu. Okay beliau lahir pada tahun 849 Hijrah. 849 Hijrah. Kalau tuan-tuan dan perempuan uh, ingat eh Al Imam Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullah taala pengarang Fathul Bari beliau wafat 852 Hijrah. Lebih kurang 3 tahun selepas kelahiran Imam Asy-Syafi'i. <coughs> Jadi Imam As-Suyuti terlepas peluang untuk bertalakli secara langsung dengan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Cuma ayah Imam As-Suyuti okey telah membawa Imam Suyuti waktu baby lagi bayangkan tuan-tuan dan puan-puan Waktu baby lagi telah membawa Imam Suyuti ni ke majlis Imam Ibn Hajar untuk mendapat sanat. okey, Dalam majlis mendapat sanat ni, dipanggil majlis ijazah atau majlis susama' ni. Imam Ibnu Hajar dah bagi sanad kepada Imam As-Suyuti. As-Suyuti dituliskan sebagai antara orang yang hadir pada majlis Imam Ibnu Hajar. Walaupun waktu tu baby lagi. Sebab kita tuan-tuan dan puan-puan nak dapat sanad ni tak disyaratkan untuk jadi baligh ke untuk jadi orang dewasa ke, okey. Kalau kita muda pun boleh. Dan kalau kita bawa umum majlis dia akan ditulis uh, dia ni hadir. Fulan hadir ataupun fulan hadir. Jadi Imam as ada mendapat banyak sanad daripada Imam Ibnu Hajar secara ijazah eh. Ya? Secara ijazah. Jadi kalau kita lihat dalam biografi Imam Syuti ini, kata para ulama beliau membesar dalam suasana yang penuh dengan keilmuan dan juga suasana yang penuh dengan kita cakap kesolehan. Ha, okay. Dalam keluarga yang soleh dan dalam keluarga yang cintakan ilmu. Bahkan Imam asy ini sendiri sejak dari kecil beliau ni telah di uh, kita boleh kata ditrain oleh ayah beliau sendiri untuk menjadi seorang yang uh, menjadi seorang yang pakar dalam ilmu-ilmu agama. Sejak kecil telah dihantar untuk menghafal Al-Quran, untuk belajar dengan para ulama yang ada pada zaman tersebut eh. Kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, nak tahu dengan lebih lanjut Imam asy menulis tentang biografi beliau sendiri di dalam kitab namanya Khusnul Muhadarah. asalnya kitab Khusnul Muhadarah ni Imam Asyuti tulis tentang sejarah Kahirah. Kahirah eh? Tapi dalam tu beliau ada sebutkan juga biografi beliau sendiri. Dan Imam Asyuti ada buku lain yang sangat bagus eh. Nama buku tersebut At-Tahaddus bi Ni'matillah. Menceritakan tentang nikmat Allah. Dalam kitab tersebut Imam Suyuti juga menceritakan tentang biografi beliau sendiri. Ha, kepada syekh siapa yang beliau belajar, apa kitab yang beliau tulis, eh, apa kitab yang beliau belajar, Masya Allah eh, panjang. Jadi Imam Suyuti ni tuan-tuan dan perempuan, kalau kita buka kedua kitab tersebut, senarai guru beliau ni banyak, mencapai ratusan. Okay, dan Masya Allah, Kesemua guru-guru Imam Suyuti ni ulama-ulama yang bertaraf kira cakap taraf dunia belakalah semua hebat-hebat belakalah. Okay, dalam pelbagai bidang. Ha, dalam pelbagai bidang. Dan Imam Asyuti ni tuan-tuan dan puan-puan di, dikenali di kalangan para ulama sebagai seorang ulama yang dipanggil mutafannin ha, ataupun alim mausu'i. Nah, ha, ni tuan-tuan dan puan-puan boleh catat. <coughs> Okey, Imam Asyuti dia dikenali di kalangan para ulama sebagai seorang yang mausu'i atau mutafannin. Maksudnya seorang ulama yang mempunyai kemampuan yang hebat dalam pelbagai bidang ilmu agama ni. <coughs> Sebab ilmu agama ni tuan-tuan dan puan-puan, dia bukan satu dua bidang, dia banyak, sangat banyak. Tafsir Al-Quran, qiraat, tajwid, tiga dah. Rasmul Quran, empat kan. Kemudian kita ada dabtul Quran, lima. Kemudian kita ada ilmu hadis, riwayah dan diroyah, okey. Dah tujuh. Kita ada usul fiqh, kita ada qawaid fiqh, okay? kita ada fiqh kita ada nahu sorof balaghah hanya dengan Arut, qafiyah lah macam-macam so ilmu agama ni berbelah-belah tuan-tuan dan puan-puan cabang ni imam as-suyuti ni antara ulama yang menguasai hampir semua cabang ataupun boleh kita katakan dia menguasai semua cabang okey dan daripada berbelah-belah cabang yang imam As suyuti kuasai ini ada beberapa bidang yang beliau sangat kita cakap kira pioneer ha pioneer yang beliau sebutkan sendiri dalam biografi beliau eh, Ada tujuh cabang ilmu yang beliau rasa Beliau melebihi guru beliau sendiri okay. Antaranya ilmu hadis Dan ilmu fara'id kalau anda tak silap eh. Beliau sendiri sebutkan dalam biografi, eh, biografi beliau Dan Imam Asyuti ni Sejak Beliau sejak daripada kecil belajar Dengan para ulama' beliau telah diberi Keizinan untuk mengajar Seawal 17 tahun kalau kita tengok dekat sini tuan-tuan dan puan-puan dekat biografi ni dia kata fa ajazahu syekhuhu asy-syumunni. asy ni kalau nak tak silap antara orang yang menazamkan kitab Nukhbatul Fikar. Itu okay, dalam mustalah hadis oleh Imam Hajar. Eh. Kalau nak tak silap lah ilam akun wahiman. Fa ajazahu syekhuhu asy-syumunni bitadrisi lughati wa huwa fi as-sabi'ati asyrah. Okey, asyrata min umri. Beliau diberi keizinan daripada guru beliau untuk mengajar ilmu agama, untuk mengajar bahasa Arab pada umur 17 tahun. Zaman dulu tuan-tuan dan puan-puan, yang dirahmati Allah sekalian dia belajar ilmu agama nak mengajar ilmu agama bukan macam zaman sekarang okay, zaman sekarang kita ada sijil and then kita ambil tauliah cukuplah untuk kita mengajar betul tak zaman dulu dia tak dia tak mesti ada sijil tak uh, tak mesti ada tauliah rasmi ni dia ada apa yang dipanggil sebagai keizinan daripada para guru untuk mengajar ha. jadi zaman tu sistem dia bila kita ni bertalaki dengan para ulama kalau para ulama yang jadi guru kita ni telah menyaksikan keilmuan kita rasa kita ni seseorang yang dah mencapai tahap yang sepatutnya dalam ilmu dalam kita punya amal dalam kita punya peribadi dalam kita punya kewarakan ni, dalam zuhud kita ni guru tersebut pun akan mengizinkan bagi kita untuk mengajar dia mungkin akan tulis surat dan sebagainya kata bahawa aku bagi keizinan untuk anak murid aku ni sekian-sekian mengajar. Benda ni tuan-tuan dan perempuan zaman sekarang ni masih ada. Cuma makin lama makin pupus lah. Makin lama makin hilang. Okay, tapi inilah zaman dulu cara para ulama' jaga sistem belajar. Jaga, jaga sistem belajar dan jaga sistem mengajar. Okay. dan <coughs> uh, ada lagi beberapa fakta yang disebutkan dekat sini. Pada tahun uh, 872 Hijrah, beliau mula membuat majlis sama hadis di Jami' Ibn Tulun masjid yang besar lah waktu tu masjid Ibn Tulun ha. pada tahun 791 Hijrah beliau mula dilantik sebagai uh, ketua para syekh ataupun uh, antara syekh yang mengajar di Madrasah Al Khaniqah Al Khaniqah okey Al Khaniqah ni dikatakan dekat sini didirikan oleh pemerintah lah pemerintah sebelum tu Zahir Baybras okey madrasah zaman dulu bukan macam zaman sekarang tu nampak madrasah ni satu tempat yang memang kita cakap tempat tumpuan ilmu para ulama berkumpul silapusnya hebat ha, okey zaman dulu madrasah ni satu tempat yang hebat dan ada banyak madrasah-madrasah yang terkenal di seluruh dunia Islam dekat Syria dekat Mesir okey dalam kitab-kitab sejarah sebutkan Okay, itu kita boleh bincangkan pada masa uh, nantilah atau masa akan datang insyaAllah Jadi Imam Suyuti ini mula menulis seawal umur 15 tahun tuan-tuan dan atau 16 tahun. Okey, dia kata dekat sini abad uh, at-taklif sanah atau situ situ miah. Okey. 866 Hijrah. Yang mana buku pertama yang beliau tulis ialah Syarah Al-Istia'dzah wal Basmalah. Buku pertama beliau tulis umur 16 tahun tuan-tuan dan puan-puan. Bayangkan ya, umur 16 tahun tulis buku, tulis kitab. Okay, kita 16 tahun mungkin kita kita tulis diary ke apa tak tahulah tapi beliau 16 tahun tulis kitab. Menghuraikan makna istiazah dan basmalah secara terperinci. Okay, dan tuan-tuan dan puan-puan kalau nak cari buku ni boleh cari memang dah terbit eh. Dan kita boleh tengok umur 16 tahun Imam Suyuti ni macam mana level keilmuan beliau. Lepas beliau tulis buku tersebut, beliau tunjukkannya kepada guru beliau nama Al-Bulqini. Wa aradaha ala syekhihi Al-Bulqini. Faqaddama laha bitaqridhin la'iq. Dan kemudian syekh beliau Al-Bulqini ini pun bagi kata pendahuluan atau kata pengantar. Okay, recommendation untuk buku tersebut. Dan Imam Suyuti ini tuan-tuan dan puan-puan, dari sudut karangan kitab beliau muallafat eh Imam Suti ni antara ulama yang paling banyak menulis dalam sejarah Islam. Antara ulama yang paling banyak menulis. Okey jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh catat nama ni. Saya akan bagi nama dekat tuan-tuan dan puan-puan empat ulama sepanjang zaman yang menulis sangat banyak kitab. Sangat banyak empat. Pertama ulama yang kalau tuan-tuan pernah dengar namanya Ibnul Jauzi. Ibnul Jauzi eh. Ibnul Jauzi ni wafat 597 Hijrah. Ah 597 jadah. Bukan Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah itu lain. Ibnul Jauzi ni lain. Ibnul Jauzi, okey. Ibnu Jauzi masya-Allah terkenal di antara ulama yang sangat banyak menulis. okay Yang kedua yang sangat banyak menulis ulama namanya Fakhruddin Ar-Razi. Wafat 666 Hijrah. Pun terkenal sebagai ulama yang sangat banyak menulis, sangat-sangat banyak. Yang ketiga yang sangat banyak menulis adalah <coughs> ulama yang dikenali dengan nama atau gelaran Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah. Wafat 728. Pun sangat banyak menulis. Yang keempat adalah tuan kitab yang kita nak belajar hari ini Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Wafat 911 Hijrah keempat para ulama ni keempat-empat ni Ibnul Jauzi, Fakhruddin Ar-Razi, Ibn Taimiyah dengan asy setiap daripada mereka menulis ratusan jilid atau ratusan kitab 300 400 500 macam tu ada yang kata sebahagian daripada mereka sampai 700 1000 macam tu okey jadi tulisan mereka sangat banyak tuan-tuan dan puan sangat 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 banyak hatta Syekhul Islam Ibn Taimiyah tuan-tuan puan buku beliau pada zaman moden ni yang dah diterbitkan ni dengan percetakan moden ni hampir seingat kiraan anak lah 90 jilid 90 jilid tebal-tebal 90 jilid maksudnya kalau kita susun kitab tu daripada lantai sampai ke siling boleh sampai tuan-tuan dan puan-puan okay, Masya Allah dalam keadaan tak ada komputer dengan laptop dengan jelah zaman tu menulis guna tangan kan Masya Allah itu para ulama tuan-tuan dan puan-puan itu karamah mereka eh karamah mereka yang Allah muliakan pada uh, untuk mereka okey Imam Asyuti ini wafat pada malam Jumaat. Uh, okay. 19 Jamadil Awal. Uh, tahun 900 sijera, 911 Hijrah. Okay. Setelah beliau uh, mengadu atau merasa sakit untuk beberapa hari. Uh, beliau wafat pada umur 61 tahun. Tuan-tuan dan perempuan. Eh? 61 tahun. Di mana 20 tahun terakhir atau 21 tahun terakhir hidup beliau, beliau habiskan untuk menulis kitab. Okay, Imam Asyuti ni terkenal dalam biografi beliau umur 40 beliau mula menyendiri di rumah ha, untuk menulis kitab sehinggalah beliau wafat. Dikatakan bila Imam Asyuti menyendirikan diri di rumah ni, beliau tak buka tingkap pun untuk tengok sungai Nil. Ha, sebab dikatakan tingkap Imam Asyuti punya rumah ni boleh nampak sungai Nil. Ha, tapi beliau tak buka pun tingkap nak tengok. Sibuk menulis. Ha, tu dia. Masya Allah. Okay. Jadi antara kitab-kitab eh, Imam Asyuti ni banyak tuan-tuan dan puan-puan Banyak sangat dan boleh dikatakan yang beliau tulis dalam pelbagai bidang ni banyak yang kualitinya sangat tinggi menjadi rujukan utama dalam ilmu hadis beliau ada kitab nama Tadribur Rawi rujukan utama bahkan dijadikan silibus Tadribur Rawi Masyuti ya gitu dalam kitab tafsir beliau ada tulis sebahagian daripada tafsir jalan lain okey beliau berkongsi dengan guru beliau Jalaluddin Al-Mahalli okey dan ada kitab lain dalam tafsir juga nama Ad-Durul Mansur dan kitab dalam ulumul Quran namanya Al-Itqan Okay. Dalam ilmu bahasa Arab beliau ada kitab nama Al-Muzhir, ilmu ilmu dia panggil ulumul lughah. Okay. dalam kitab ilmu nahwu beliau ada banyak beliau ada kitab Hamul Hawami. Okey. Dalam kitab uh, nahwu. Dalam kitab uh, kaedah kaedah kaedah, -kaedah fiqh beliau ada kitab yang masyhur juga menjadi rujukan. Dan silabus namanya Al-Ashbah wan nadair Dalam dalam usul fiqh beliau ada nazam kepada Jamal jawami' eh. Namanya Al-Kawkabus Sati. Dan macam-macam lah tuan-tuan dan puan-puan kalau kita nak cerita panjang. Tapi boleh kita katakan kesimpulannya Imam Suyuti ni pada mana-mana bidang yang beliau tulis biasanya kitab-kitab beliau tu akan menjadi rujukan utama atau silibus. Masya Allah. Itu yang kita cakap tadi tu. Alim mausuk ni. Ulama' yang macam insatropia. Mengasuhi semua bidang. Kita zaman sekarang ni kalau dapat cari pakar dalam satu bidang pun hebat dah. Ya tuan-tuan dan puan-puan. Kalau dapat cari pakar satu bidang pun hebat dah. Petah lagi pakar dalam banyak bidang. Okey selesai biografi Imam Suyuti. Sekarang kita nak masuk buku yang kita nak belajar hari ni. <coughs> Jadi buku yang kita nak belajar hari ni namanya Mukhtasar Al-Khisal Al-Mukaffirah. Ringkasan Al-Khisal. Al-Khisal ini adalah satu ciri-ciri atau satu perbuatan uh, ataupun perbuatan-perbuatan yang mukaffirah mukaffirah dekat sini bukan maksud mengkafirkan orang okey mukaffirah uh, mukaffirah dekat sini bermaksud menghilangkan dosa okey dan nanti anak akan huraikan maksud dia dengan lebih lanjut eh kita masuk sama-sama kepada buku ni okey nak zoom sikit okey bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd ba Fahadihi risalatun lakhastu fiha al-khisal al-mukaffirata lil-dhunubil mutaqaddimati wal-mutaakhirah Kata Imam Suyuti Setelah memulakan penulisan beliau dengan basmalah dan hamdalah Yang mana tuan-tuan dan perempuan sedia maklum itu Kita disunatkan untuk memulakan penulisan dengan basmalah Okay dengan dalil al-Quran dengan dalil hadis dengan dalil ijma' para ulama eh dan diikuti dengan memulakan dengan hamdalah okey al-ibtida' al-idafi dengan hamdalah kemudian selawat dan salam ke nabi sallallahu alaihi wasallam juga disunatkan untuk kita mulakan penulisan dengan selawat dan salam okey adapun selepas itu faharihi risalah maka ini ialah satu risalah risalah eh lakhasstu fiha al-khisal al-mukaffirah Padanya aku ringkaskan perbuatan-perbuatan yang kalau kita buat akan menghapuskan dosa kita. Okey, menghapuskan dosa kita. Al-mukaffirah. Dia datang daripada kata dasar fa dengan ra. Okey, ataupun dalam ilmu bahasanya dipanggil madah kuruf kaf fa dengan ra daripada huruf kaf fa dengan ra ialah datang perkataan-perkataan yang kita biasa dengar Kufur, kafir takfir mukaffir apa maksud dia pada asalnya maksud kaf fa dengan ra ni kufur ni adalah kita menyembunyikan sesuatu kalau tuan-tuan dan puan-puan ada kat rumah tanam apa-apa kan kita ambil biji kita tanam letak dalam tanah perbuatan kita ambil biji letak dalam tanah kita tutup biji tu itu takfir kita menutup jadi dalam buku ni Imam Imam As-Suyuti rahimahullah nak menyebutkan kepada kita perbuatan-perbuatan yang kalau kita buat akan menutup dosa kita, akan menghilangkan dosa kita, akan menutup. Ha. Maksudnya Allah ampunkan seolah macam tak ada dah. Seolah macam tak ada pun dosa tersebut. Okey ya, faham eh? Itu maksud al-mukaffirah. Li dhunub dosa-dosa. Okey, al-mutaqaddimati wal mutaakhirah. Dosa-dosa yang kita yang dah terdahulu Okey, apa maksud dosa-dosa yang terdahulu tuan-tuan dan puan-puan? Dosa yang kita buat sebelum ni. Semalam, 2 tahun lepas, 10 tahun lepas, 15 tahun lepas, okey, itu al-mutaqaddimah. Al-mutaakhirah yang akan datang. Okey, al-mutaakhirah yang akan dah akan datang. Dosa yang kita buat esok, minggu depan, yang mana kita semua ni tak terlepas daripada buat kesilapan dan dosalah. Kan tuan-tuan dan puan-puan? kulubni adam khata'un wa khairul khata'in at tawabun. Kama qala nabi sallallahu okay, alaihi wasallam. Seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis riwayat Tirmizi, semua anak Adam ini khata'. Banyak melakukan dosa, bukan biasa-biasa tapi khata' tu sirah mubalaghah. Maksudnya kita memang banyak buat dosa. Semua orang, tak ada siapa terkecuali. Dan sebaik-baik daripada orang yang banyak melakukan dosa ni at orang yang bertaubat. Jadi buku ni bagus supaya kita tahu macam mana kita nak padamkan dosa kita ni. Macam mana kita nak combat kita punya dosa kita ni. Kita nak delete dosa kita ni. Okay? Sebab setiap orang daripada kita ni banyak dosa tuan-tuan dan puan. Jadi buku ni nak bagi tahu dekat kita apa amalan yang kalau kita buat kita boleh tutup dosa kita. Kita boleh padamkan dosa kita. Okay? So sebelum masuk pada buku ni kata Imam As-Suyuti al waqad allaf al-hafiz Ibn Hajar kitaban sammah bil khisal al mukaffirah li dhunub al mutaqaddimah wal mutaakhirah wa qad sabaqahu ila dhalika al hafiz al munziri <tuh> al imam ibnu hajar yang ana sebut tadi antara guru imam suyuti dari sudut ijazah ni ulama masyhur tuan-tuan dan puan-puan ibnu hajar yang buat fatul bari tu beliau ada juga menulis buku yang bernama al khisal al mukaffirah Tuan-tuan dan puan-puan boleh cari agak tebal Lebih tebal daripada buku ini dalam 100 muka surat Yang mana Imam Ibn Hajar pun mengumpul hadis-hadis Yang menceritakan kalau kita buat amalan tertentu Dosa kita yang terdahulu dan yang akan datang akan terampun okay. Imam Ibn Hajar dah buat dah okay. Dan nah, se sebelum Imam Ibn Hajar ada ulama' lain nama Al-Munziri Pun ulama' hadis yang masyur Tuan-tuan dan puan-puan kalau anda tak silap Al-Munziri ni terkenal dengan kitab beliau at tarhib wa-Tarhib terrghib dan terhimb okay. ulama hadis yang masyhur jadi para ulama ni mereka dah pun tulis dalam bab yang Imam Suyuti nak tulis ni yang ni tuan-tuan dan puan-puan umpamanya kita zaman moden ni kalau kita kat universiti kita nak tulis thesis kan kita buat orang cakap apa dalam bahasa Arab ni ada dirasat as-sabiqah apa nama dia kita buat literature review untuk perisian penulisan sebelum ni dalam bidang kita ha Imam Suyuti dah buat dah bayangkan tuan-tuan dan puan 600 tahun lepas, 500 tahun lepas Imam Suyuti dah buat dah. Kita sekarang kat universiti eh, bila nak tulis thesis, kena buat literature review, Imam Suyuti pun tunjuk dah macam mana nak buat literature review Seawal zaman beliau dah ada, eh. bahkan lagi awal lagi dah ada dah. Itulah kehebatan ulama-ulama Islam Ini eh, tuan-tuan dan perempuan yang terhormat Allah sekalian Kemudian kata Imam Suyuti Waqad ru'aitu an ulakhisa ahadithahu litustafat aku berpandangan untuk aku meringkaskan hadis-hadis yang Imam Ibn Hajar sebut ni supaya dapatlah mudah untuk diambil faedah. Supaya kita semua boleh ambil faedah sama-sama. Okey? Jadi kita masuk hadis pertama. Raja bin Abi Shaibata fi musnadihi wa musannafihi wa Abu Bakr al-Marwaziyu fi musnadihi wal bazzaru an Uthman bin Affana radhiyallahu anhu qal Sama'itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul لا يسبغ عبد الوضوء إِلَّا غفر لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ وَمَا تَأَخَّرَ ها ini hadis pertama tuan-tuan dan perempuan Okay. Jadi Imam as membawa hadis pertama ni daripada Ibnu Abi Shaibah dalam musnad beliau dan musannaf beliau. Imam Ibnu Abi Shaibah ni ulama masyur eh, sezaman dengan Imam Muslim. Hatta dalam uh, batch guru kepada Imam Muslim. Okay. Beliau meriwayatkan dengan sanat beliau sampai ke Uthman bin Affan sahabat Nabi SAW radhiyallahu anhu bahawa Uthman bin Affan berkata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seseorang itu menyempurnakan wudhu. la yusbir abdunil wudu okey kita sempurnakan wudu betul-betul ni tidaklah seseorang itu menyempurnakan wudhu. melainkan kalau disempurnakan wudhu tu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar diampunkan bagi dia dosa-dosa dia yang terdahulu dan terkemudian. Masya Allah. Okay. Hadis ni tuan-tuan dan perempuan dinilai oleh para ulama' hadis ni datang dengan sanat yang hasan. Okay. Cuma kata para ulama' penambahan lafaz wa ma ta'akhar pada hadis ni okay, penambahan yang da'if ataupun syaz. Okay. Menurut ramai para ulama' lah. Hadis ni asalnya hasan lafaznya kecuali perkataan wama ta'akhar di situ kata para ulama penambahan ini penambahan yang syaz ataupun lemah penambahan yang syaz ataupun le, lemah maksudnya kadar yang sahih ataupun hasan daripada hadis ni ialah siapa yang menyempurnakan wuduk dia akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu yang terkemudian tu ampun tak dalam riwayat dalam riwayat daif kata ampun dalam riwayat yang dhaif kata ada penambahan wa mata'akhir ya eh? diampunkan juga. Insyaallah tuan-tuan dan puan-puan jangan risau. Di akhir kuliah ana akan cerita panjang lebar sikit tentang bagaimana kita berinteraksi dengan hadis dhaif. Okey bagaimana ulama interaksi dengan hadis dhaif dan uh, apa panduan yang kita boleh pakai. Okey bila kita tahu satu hadis tu hadis dhaif kita nak amalkan ke tidak okey. Uh, macam mana kita nak buat bila kita jumpa hadis dhaif tak nak pakai terus ke tak nak pakai terus ke itu insyaallah ana perincikan di akhir kuliah. So jangan risau tuan-tuan dan puan-puan eh. Anda baca dulu risalah ni nanti di akhir kuliah anda akan panjang lebar tentang uh, isu Haji Taif. <tuh> so pertama fadilat apa? Fadilat sempurnakan wuduk. Okey. So kalau kita nak ampun dosa kita macam mana tuan-tuan dan puan-puan? So benda pertama kita buat kita sempurnakan wuduk. Mudah tak? Agak-agak mudah tak tuan-tuan dan puan-puan? Mudah sangat kan? Siapa daripada kita yang susah nak sempurnakan wuduk? ambil masa 2 3 minit ni diampunkan dosa. Yang nombor 2, hadis kedua, akhraj Abu Awanah fi sahihihi. Abu Awanah ni masyur tuan-tuan dan perempuan. beliau ada tulis kitab Al-Mustakhraj ala Sahih Muslim. Okay. Uh, yang mengumpulkan hadis-hadis sahih juga yang ada dalam Sahih Muslim dah. Uh, dia ada dia ada satu bentuk penulisan yang dipanggil Kitab Mustakhraj dalam Ulumul Hadis. Eh dalam kitab tersebut Imam Abu Awanah meriwayatkan dengan sanad beliau sampai ke An Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala hina yasma'u al muadzin asyhadu an la ilaha illallah raditu billahi rabba raditu billahi taala rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wafil azzin wa rasula ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar jadi tuan-tuan dan puan pada hadis yang kedua ni juga dia datang dengan sanad yang hasan sanad yang hasan eh sanad yang baik dan kata para ulama uh, hadis ni sama macam hadis sebelum iaitu pada penambahan ma ta'akhkhar itu juga penambahan yang dhaif atau qashar penambahan yang lemah. Penambahan lafaz yang lemah. Hadis ni secara amnya hasan. Cuma ada penambahan wa ma ta'akhar tu, penambahan tu lemah. Eh? Penambahan wa ma ta'akhar tu lemah. <tuh> Apa hadis ni kata? Hadis ni kata, Apabila kita mendengar muazzin, ni orang doa azan tuan-tuan dan puan-puan ya, eh? asyhadu alla ilaha illallah dengan asyhadu anna muhammadar rasulullah. Okey. Bila kita dengar syahru anna Muhammad Rasulullah kita jawablah syahru anna Muhammad Rasulullah kan dan bila kali kedua kita dengar tu kita jawab macam biasa asyhadu anna Muhammad Rasulullah dan kita boleh tambah ni raditu billahi taala rabba doa ni ya. wabil islam dinna wabim Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabiya. kalau kita tambah lafaz tersebut setelah kita cakap al asyhadu anna Muhammad Rasulullah bila kita dengar muazin azan apa jadi nabi sallallahu alaihi wasallam kata akan diampunkan dosa kita yang terdahulu dan dalam riwayat yang daif, dalam penambahan riwayat yang daif dan juga dosa kita yang terkemudian. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itu amalan kedua kita boleh buat. Ha, okey amalan kedua yang kita boleh buat. Dan hadis ni isanadnya hasan. Sanadnya ha hasan. Tengok imam Imam Ibn Hajar komen tentang hadis ni ya. Eh dikatakan sini qala al hafiz ibnu hajar wa akhraj al al hadith mus, muslim wa abu daud wa at tirmizi wa nasai wa majah wa fihi, wa -ma kata imam ibnu hajar imam muslim pun keluarkan hadis ni juga dalam kitab sahih beliau cuma dalam kitab sahih imam muslim tak ada penambahan lafaz wa ta'akhir ah okay, ada okey sebelum tuan anak nak tanya tuan-tuan uh, dan puan-puan okey eh, hari ni? Ana takut kalau ana bahas ni berat sangat. Kalau berat boleh komen dekat chat ana ringankan eh. Sebab kita mungkin masuk ilmu hadis sikit kan. Jadi kalau ada daripada kalangan tuan-tuan dan puan-puan kurang jelas, kurang faham boleh tanya. Ataupun rasa macam agak susah boleh cakap eh sebab kita masuk teknikal sikit. Jadi kata Imam Ibnu Hajar, lafaz wa mata akhar ni tak ada dalam version hadis ni yang ada dalam sahih Muslim dan Anak akan cerita kat tuan-tuan dan satu kaedah yang penting dalam ilmu hadis. Ni faedah tambahan eh. Kalau tuan-tuan dan ada yang minat ilmu hadis kan, ana bagi satu faedah tambahan. Kata para ulama kita, ulama hadis kita antaranya Imam Al-Hakim dalam Ma'rifah Ulumul Hadis dan juga Imam Ibn Rajab kalau ana tak silap eh dalam syarah uh, Ilal tirmizi kedua para ulama kita kata ada satu kaedah yang sangat penting untuk kita tahu dalam ilmu hadis. Kalau satu hadis tu dikeluarkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim, dengan lafaz tertentu okey pada masa sama hadis tu juga dikeluarkan pada kitab-kitab lain sunan ad-daruqutni ke sunan abi daud ke uh, musnad abi ya'la ke okey dikeluarkan pada kitab-kitab hadis yang lain cuma bila dikeluarkan dekat kitab-kitab hadis yang lain ada lafaz tambahan yang tak ada pada asalnya dalam sahih bukhari atau muslim maksudnya apa hadis tu dalam sahih bukhari dan muslim ada juga cuma penambahan ada setelah lafaz yang tak ada Okey, lafaz-lafaz tambahan ni kita jumpa kat mana? Dekat Musnad Abi Ya'la, Abu Daud At-Tayalisi, Sunan Abi Daud, Sunan Kubra Baihaqi, Sunan Daruqutni. Kita jumpa lafaz-lafaz tambahan. Lafaz-lafaz tambahan ni apa kita nak buat? Kata para ulama biasanya lah. Dia bukan 100% eh. Tapi biasanya lafaz-lafaz tambahan tu lafaz-lafaz syarz ataupun daif Kenapa? Sebab Imam Al-Bukhari dan Muslim bila mereka riwayatkan hadis tu, mereka tak sebutkan lafaz tambahan tu. Sebenarnya mereka tak sebutkan lafaz tambahan tu purposely. Mereka sengaja tak sebut. Sebab apa? Sebab di sisi Al-Bukhari dan Muslim lafaz tambahan tu dhaif. Okey. Itu faedah tambahan. Okey, kalau ada tentana perempuan yang faham alhamdulillah. Ah, okay? Itu faedah tambahan eh. Okey, kita masuk hadis seterusnya. Akhrajah Ibnu Wahbin. Ha Ibnu Wahab ni siapa tuan-tuan nama puan? Ibnu Wahab ni antara anak murid utama Imam Malik, Abdullah bin Wahab. Belajar dengan Imam Malik 20 tahun. Ha bayangkan tuan-tuan buat -tuan, puan. 20 tahun tuan-tuan nama puan, bukan 4 tahun untuk degree tak ada. 20 tahun Abdullah bin Wahab. Beliau uh, selalu belajar dengan Imam Malik, beliau pair dengan seorang lagi ulama namanya Ibnu Qasim Al-Utaqi. Ha mereka berdua ni belajar dengan Imam Malik 20 tahun lebih. Bayangkan Okay, Masya Allah. Dan Ibnu Wahab ni dikatakan tuan-tuan dan puan-puan beliau wafat kerana uh, membaca hadis-hadis tentang kiamat. Beliau takut sangat dengar hadis-hadis tentang kiamat sampai beliau wafat. Okay, pada akhir hidup beliau. Okay. Rahimahullah. Antara anak murid utama Imam Malik bin Anas. Okay, dalam So Imam Ibnu Wahab meriwayatkan dalam kitab Musannaf beliau dalam hadis. Eh. Akhraja Ibnu Wahab bin Fi Musannafihi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا أمن الإمام فأمنوا فإن الملائكة تؤمن فمن وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ما شاء الله كحديثه Iza aman al-imam fa'amminu. Bila imam sebut amin. Bila surat berjemaah tuan-tuan dan perempuan. Kita pun pakatlah sebut amin. Okay. Kenapa? Sesungguhnya malaikat-malaikat pun mengaminkan. Malaikat-malaikat pun amin juga. Eh. Faman wa faqa ta'minuhu ta ta al malaikah. Siapa yang bila dia sebut amin. Amin dia tu serentak dengan aminnya para malaikat. Apa jadi kat dia? diampunkan dosa dia yang terdahulu dan terkemudian. Okey. Hadis ni kata para ulama perawi-perawinya kesemuanya diterima. Okey, ada yang fiqah, ada yang saduq diterima, okey. Dan macam biasalah penambahan wa ma tu lemah juga. Dalam hadis ini pun sama. Penambahan wa ma pun le lemah. Ha. Tengok tuan-tuan dan puan-puan kat nota kaki dia kata, Qala al-Hafiz tanbih. Hafiz dekat sini Ibnu Hajar eh ala Sqalani. tanbih. Tanbih ni maksudnya uh, peringatan. Hadis ni disebutkan Berserta penambahan ma wa mata wa akhir ni disebutkan oleh ramai ulama antaranya Imam Al-Ghazali dalam kitab beliau al wasidah Al-Wajiz. Kata Imam Ibnu Salah, Ibnu Salah ni ulama hadis tuan-tuan. Wafatna 43 Hijrah. Kata Imam Ibn Salah Wah, Wahia ziyadatun laisat bisahihah Laisat bisahihah Okay Wahia ziyadatun laisat bisahihah Maksudnya Penambahan wa ma ta'akhar tu pun lemah juga Antara yang hukumkan penambahan tu lemah Imam Ibn Salah ni Rahimahullah ta'ala Asyahrazuri Okey, jadi ketiga cara kita nak hapuhkan dosa Macam tu nak Kita solat berjemah dan kita sebut Dan kita sebut amin lah Amin dengan harapan insyaAllah amin kita tu serentak dengan amin malaikat. Okey. Nombor empat. Hadis nombor empat. Akhraja Adam ibn Abi Iyasin. Fi kitab thawab An Ali ibn Abi Talib Karamallahu wajhah. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ya wajhah wajha. Uh, memberi gelaran karramallahu wajha pada Sayyidina Ali bin Abi Talib ni khilaf di kalangan para ulama. Ada para ulama yang memakruhkannya. Okay, ala kulli hal Imam Suyuti sebutkan tu tak apalah kita sebutkan saja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla sajdata duha <coughs> dalam riwayat lain subhata duha. Okay, riwayat yang tepat subhata duha dengan sin eh duha. Uh, Raka'ataini imanan wahtisaban ghufira lahu dhunubuha dhunubuhu kulluha ma taqaddama minha wa ma ta'akhir illa al-qisas. Ha. Okay. Hadis ni mengatakan siapa yang melakukan solat sunat duha dua rakaat. Salat sajadata duha. Dalam riwayat subhata duha. Subha ni kata para ulama maksudnya solatun nafil, solat sunat. Siapa yang melakukan solat sunat duha dua rakaat. Imanan wahtisaban. Dalam keadaan dia beriman dan berharap. Beriman maksudnya apa? Beriman akan pensyariatan solat duha itu sendiri. Beriman akan betul memang Nabi SAW sarankan kita untuk solat duha. Itu imanan. Wahtisaban ni apa? Mengharap mendapat ganjaran. Mengharap amalan kita tadi itu diterima oleh Allah. Itu wahtisaban. Itu maksud imanan wahtisaban. Kita biasa dengar kan, Tuan-Tuan puan imanan wahtisaban ni kan. Apa jadi kalau ada iman dan dan wahtisaban ni, ghufira lahu dhunubuh diampunkan semua dosanya yang bel, yang dah lalu dan yang akan datang kecuali qisas kecuali qisas so kalau dia ada bunuh orang okey dan ahli keluarga kepada orang yang dibunuh tu nak melaksanakan qisas kepada dia tak ampunkan dia tak memaafkan dia maka dia kena qisas jugalah walaupun dia buat amalan tadi okey pengecualian qisas saja yang tak diampunkan uh, tak dihapuskan dosanya okey cuma hadis ni tuan-tuan dan puan-puan dia datang dengan sanad yang sangat lemah kata Imam Ibnu Hajar tengok nombor 3 ni nota kakinya tuan-tuan dan puan-puan qala al Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar isnaduhu dha'ifun jidda sanadnya sangat dha'if cuma kita ambillah semangat daripada hadis ni secara umum untuk kita galakan untuk buat solat duha ambil semangat secara umum lah. Bukan kita beriman fadilat ni secara spesifik tuan-tuan dan perempuan. Eh. Sebab dia datang adalah hadis yang buat infidan. Tapi kita ambil semangat umum untuk perbanyakkan sunat-sunat duha. Okey, Nombor lima. Hadis nombor lima. Dan macam biasa penambahan wa ma tu lemah. Eh. Okay. Hadis nombor lima. Uh, wa akhraja Abu Al-As'ad Okay, wa akhraja Abu As'ad bukan Abu Sa'ad. Abu Sa'ad ni nampak macam Abu Sa'ad tapi dalam manuskrip yang lain kata Abu As'ad yang tu yang tepat. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab sebenarnya risalah Imam Suyuti ni Mukhtasar Al-Khisal Mukafirah ni Imam Suyuti ada sebutkan dalam kitab beliau lain namanya Tanwirul Hawalik. Kalau nak tak silap Tanwirul Hawalik ni kitab Imam Suyuti syarah Mu'ta' Imam Malik eh. Dalam tu beliau nukilkan balik kitab ni secara penuh. سورة الكتاب تسبق بلا أبو الأسعه أبو وَأَخْرَجَ أبو الأسعه القشيري في الأربعين عن أَنَسٍ رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ إذا سلم الإمام يوم الجمعة قبل أن يثنى رجليه فاتحة الكتاب وقوله الله وقول عزب رب وقول عزب رب الناس سبعا سبعا غفر تقدم وما تأخر Okay, yang disebutkan oleh Imam Ibn Hajar datang dengan sanad yang lemah juga. Bukan sahaja lemah, biasanya sangat lemah. Kata Imam Ibn Hajar, fi isnadihi dha'fun shadidun jidda. Ha. Hadis ni terus sangat lemah. Okey. Mungkin ada daripada kalangan tuan-tuan dan puan akan tanya, Ustaz, kenapa Imam Suyuti sebutkan juga kalau hadis ni sangat lemah? Kan? Kalau tuan-tuan dan puan-puan fikir, Imam Suyuti tak tahu ke hadis ni sangat lemah? Agak-agak. Jawapannya apa tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan? Eh? Jawapannya confirm beliau tahu. Cuma kenapa beliau sebutkan juga? Ada dua sebab. Ini tuan-tuan dan puan-puan boleh catat. Eh? Maklumat ini penting. Pertama kerana mungkin nak ambil semangat umum sahaja. Okay, galakan untuk memperbanyakkan macam baca Quran, membanyakkan baca fatihah. Okay? Bukan beriman dengan fadilat khusus yang datang dalam hadith. Okay? Yang kedua, memang mazhab Imam Suyuti dalam ilmu ulumul hadith. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Imam Suyuti masyhur dalam ilmu ulumul hadis. Beliau ada pandangan yang agak asing yang berbeza dengan majoriti ulama hadis iaitu beliau berpandangan hadis yang tersangat-sangat lemah dhaif jiddan ni di sisi Imam Suyuti boleh di-upgrade jadi hadis hasan. Ha. Kalau datang banyak sanad dia boleh jadi hadis hasan. Okey. Ini mazhab ni khusus di sisi Imam Suyuti. Beliau sebutkan mazhab ini dalam kitab Alfiyah beliau, Alfiyah Suyuti dalam ilmu hadis. Okey di sisi beliau kalau hadis tu dhaif sangat datang sanad-sanad lain hadis-hadis lain yang support dia dia boleh upgrade daripada dhaif yang lemah eh dhaif yang sangat tersangat-sangat dhaif boleh upgrade jadi hasan li ghairi cuma pandangan Imam Suyuti ni dikritik oleh ramai ulama hadis yang lain dah so sebab tu Imam Suyuti sebutkan juga eh so sekarang tuan-tuan dan puan-puan faham kenapa Imam Suyuti bawakan juga hadis ni so adalah hadis ni eh hadis ni Nabi SAW mengatakan bahawa siapa yang baca selepas imam bagi salam pada hari Jumaat eh sebelum dia sempat alih kaki dia gerakkan kaki dia daripada tashahhud tu dia sempat baca Fatihah Qul huwallahu ahad Qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu bir-mannas tujuh kali semuanya tujuh kali 7 7 7 7 dia baca diampunkan baginya dosa yang terdahulu dan terkemudian itu cuma sayangnya hadis ni dhaif jitan jadi apa kita buat tuan-tuan? Kita ambil semangat umum, galakan memperbanyakkan baca Quran, baca, baca Quran, memperbanyakkan baca Fatihah, menjadikan Fatihah dengan tiga kuni sebagai wirid. itu faedah umum yang kita boleh ambil. Wallahu taala alam. Nombor 6. Wa akhraja Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ahmad dekat sini Imam Ahmad eh. Imam mazhab dan peng pengarang kitab Musnad. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Hadis ni famous tak tuan-tuan puan? Rasa-rasa macam family tak dengar hadis ni. Macam family kan terutamanya pada bulan puasa. Kita biasa akan dengar hadis ni. Okay, jadi anak akan baca tiga hadis ni terus eh, sebab berkait sama berkait dapat wa akhraja ahmadu an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar وأخرج النسائي في الكبير وقاسم بن الأسبغ في مصنفه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر Tiga hadis nombor enam, tujuh dan lapan mengatakan bahawa siapa yang mendirikan bulan Ramadan, maksudnya melakukan qiyam pada bulan Ramadan, qiyamul layl Okay, pada bulan Ramadan dalam keadaan iman dan berharap nah, Ini ni cerita bulan Ramadan tuan-tuan eh maka diampunkan dosanya yang terdahulu dan terkemudian siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dalam keadaan iman dan berharap diampunkan dosanya yang terdahulu dan terkemudian siapa yang mendirikan qiamullail pada malam Lailatul Qadar yang menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan iman dan pengharapan diampunkan dosanya yang terdahulu dan juga terkemudian hadis ni semua tuan-tuan dan puan-puan okay, saya perlukan tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, fokus 6 7 8 tiga-tiga hadis ni ada dalam uh, sahih bukhari kalau nak tak silap ataupun sahih muslim okey kesemuanya ada dalam kitab sahih sama di sahih bukhari atau muslim isunya sekarang kalau tuan-tuan dan puan-puan perhati kenapa imam suyuti tak keluarkan hadis ni daripada sahih bukhari dengan muslim tapi bawa daripada riwayat imam ahmad Nampak wa akhraja Ahmad wa akhraja Ahmad wa akhraja daripada dua Imam Ahmad dan Imam Nasa'i. Kenapa tak bawa daripada Imam Bukhari dan Muslim sebab Imam Suyuti bawa bersama tambahan lafaz ni. Perhatikan baik-baik tu tuan-tuan ya. Eh? Bersama penambahan lafaz wa ma Nampak wa ma wa ma Penambahan lafaz wa ma pada tiga-tiga hadis ni tak ada dalam Bukhari dan Muslim. Dia hanya ada pada Musnad Imam Ahmad dan kitab Nasa'i ni. Imam Nasa'i namanya As-Sunan Al-Kabir. Sebab Imam Nasa'i dan puan-puan, ada dua kitab sunan, besar dengan kecil. Yang besar namanya As-Sunan Al-Kubra atau Al-Kabi, yang kecil namanya As-Sunan. Yang glamour, yang biasa kita dengar Sunan Nasa'i itu kecil. Dipanggil Al-Mujtaba. Al-Mujtaba, yang itu sunan kecil Imam Nasa'i. Hmm. So kenapa Imam Suyuti keluarkan hadis ni daripada Imam kitab uh, Sunan Kabir Imam Nasa'i dan kitab Musnad Ahmad? Sebab Imam Suyuti nak bagi tahu versi yang aku bawa ni versi yang ada tambahan wa ma ta'akhkhar. Dosa-dosa yang akan datang pun dihapuskan juga Cuma sayangnya penambahan ni pun do'if Sebab macam nak sebut tadi Hadis ni asalnya adalah Bukhari dan Muslim Tapi tak ada penambahan wa matakhar Okay Cuma Kita kata uh, Penambahan Penambahan ni kita cakap ambil semangat umum lah uh, Ambil semangat umum dan maknanya sahih, telah pun sahih dalam hadis-hadis yang sahih kan iaitu mendirikan Lailatul Qadar okay, mulai pada malam bulan Ramadan pada malam Lailatul Qadar okey melaksanakan puasa dengan uh, iman dan pengharapan itu makna itu perkara-perkara yang tak ada khilafkan dah kan so insyaallah lah tak ada masalah ha, tak ada masalah jadi penambahan wa mata akhir ni kita take note take note tapi tak adalah bahaya sangat dia bukanlah orang oh, cakap oh, penambahan tu ni kenapa kenapa ulama buat macam ni tak ada okey dia tak ada bagi kesan sangat ha. yang penting telah pun sabit bahawa buat amalan-amalan tadi memang dihapuskan dosa okey dosa apa yang terdahulu yang terkemudian macam mana wallahu taala alam kita mengharapkan yang terkemudian pun dihapuskan jugalah okey walaupun lafaz ni dhaif tapi kita harap yang terkemudian pun dihapuskan jugalah dosa-dosa kita okey nombor 9 wa abu dawud wal baihaqi fi syu'ab اوكي شعب ني كتاب مشهور من شعب الايمان شبان شبان ايمان عن ام سلمة رضي الله عنها انها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اهل بحجة او عمرة من المسجد الاقصى الى المسجد الحرام غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر ووجب له الجنة آه. اوكي حديثني Hadis ni sanatnya do'if juga. Eh. Sanatnya pun uh, do'if. Uh, hadis ni sanatnya do'if. Iaitu Nabi SAW bersabda siapa yang memasuki uh, ihram. Okay, berihram. Siapa yang berihram untuk haji ataupun umrah. Daripada masjid Aqsa. tu dia tuan-tuan perempuan. -tuan okay, kita pun tahu tuan-tuan dan perempuan. Eh, untuk kita berihram ni. Kita ada miqat-miqat. Dipanggil miqat makan ni kan mikot-mikot yang khas dari sudut tempat untuk kita berihram betul tak uh, ada Yalamlah ada Qarnul Manazil okey ada Zulhulaifah Jufah dan sebagainya zaman moden ni biasa kita kalau datang pada Madinah tu kita ihram daripada tempat namanya Bir Bir Ali kan Bir, bir Ali itu Zulhulaifah Okay, itu dekat me mekat makan ni tapi dekat hadis ni katakan dosanya yang terdahulu dan terkemudian dah wajib baginya syurga wa lahul jannah wajib baginya syurga ha tu dia sampai dipastikan untuk masuk syurga Okay. cuma hadis ni daif saudara-saudara perempuan ha, tapi dia datang dalam bab fadail amal dan diriwatkan oleh Imam Abu Daud so kita cakap dia hadis yang daif ringan boleh dipakai untuk kelebihan untuk galakan beramal so insyaallah kita boleh buat untuk galakan beramal dan para fuqaha kita tuan-tuan dan puan-puan, mereka ada bahas hukum berihram bukan pada miqat. Maksudnya lagi awal daripada miqat. Okey, bayangkan Masjid Al-Aqsa ni berapa jauh tuan-tuan dan puan-puan daripada Mekah daripada mukah kan? Berapa jauh kan miqat daripada kalau daripada Masjid Al-Aqsa ke Masjid Haram jauh tak? So ulama kita ada perbahasan. Okey, yang disebutkan oleh Imam An Nawawi dan Ibn Qudamah bahawa uh, hukum berihram bukan pada miqat ni hukumnya harus harus eh hukumnya harus isunya adakah dia makruh ataupun tidak sebab sabit perbuatan sebahagian sahabat antaranya Ibnu Umar radhiyallahu anhu beliau pun berihram lagi awal daripada miqat sepatutnya so ulama bahas apa hukum kita ihram lagi awal daripada miqat sepatutnya so majoriti uh, kata ulama sepakat ianya harus cuma khilaf tu harus tu berserta karahah makruh ke ataupun tak ada masalah cuma kesemuanya sepakat yang sunnah dan paling afdal kita ihram daripada miqat Biqat yang dah ditentukan lah. Daripada biqat makan ni yang Nabi SAW telah pun naskan dalam hadis-hadis beliau. Ini okay, yang masyhur yang kita biasa dengar. Ya lam-lam qarnul manazil ila akhirhi. Ya. Itu nombor sembilan. Okay. Nombor sembilan. Nombor sepuluh. Akhraja Abu Nu'im fil hilyah. Alhamdulillah bin Mas'udi radhiyallahu anhu qal. Samik tu Rasulullah SAW yaqul. Man ja'a ah hajjan yuridu wajah Allah Ta'ala. Wajah Allah Ta'ala. Ta Ghufra lahumma taqadamu izabi wa ma ta'akhara. <coughs> hadis yang diriwayatkan oleh Abu Nuaim dalam kitab beliau Hilyatul Auliya. Uh, cuma hadis ni pun dhaif juga bahkan pengarangnya sendiri Abu Nuaim ada isyaratkan akan kedhaifannya. Kata beliau wa qala gharibun min had min hadis Mus'ir. Silap min hadis Mis'ar. Silap eh. Ni kalau anda tak silap perawi namanya Mis'ar bin Kidam antara perawi thiqah yang masyhur eh. Lam naktubuhu illa min hadzal wajh. Kata beliau hadis ni gharib daripada hadis Mis'ar. Mis'ar ni ulama yang masyhur dalam hadis dia bersiqah dan ada banyak anak murid. Cuma hadis ni hadis yang pelik sebab yang riwayatkan daripada ulama nama Mis'ar ni seorang perawi je. Itu dipanggil murid min hadis Mis'ar. Dan ini biasanya isyarat kepada berlaku qadhaifan. Ke sebab dalam ilmu hadis ini dipanggil isu tafarrud eh. Isu tafarrud. So hadis ni hadis yang ada qadhaifan padanya. Cuma maknanya sahih secara am kerana telah pun sabit dalam hadis-hadis yang sahih tuan-tuan bahawa siapa yang melakukan haji mabrur dia akan diampunkan dosanya betul tak so hadis ni pun memberitahu perkara yang lebih kurang sama iaitu siapa yang datang lakukan haji semata-mata kerana Allah Taala dia dosanya yang terdahulu dan terkemudian okay, so fadilat yang disebutkan hadis ni walaupun hadis ni dhaif tuan-tuan dan puan-puan eh dia tak jauh beza dengan hadis-hadis sahih yang menceritakan tentang fadilat haji mabrur yang tuan-tuan dan puan-puan -tuan pernah dengar kan siapa yang lakukan haji mabrur ni siapa yang lakukan haji yang haji tersebut diterima mabrur okey ahad dia akan diampunkan dosanya dan seolah macam dia bayi yang baru baru lahir. Okey, macam bayi baru lahir ampunkan dosa dia. So secara amnya fadilat pengampunan dosa tu memang sabit dalam hadis-hadis sahih. Cuma isunya ada penambahan wa mata dalam hadis ni. Itu sahaja, okey. Nombor 11, Akhrajah Ahmad bin Mani' wa Abu Ya'la ya fi Musnadaihima an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qada nusukahu wa salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wa min yadihi ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar siapa yang selesai melaksanakan manasik-manasiknya manasik kat sini haji kata para ulama eh siapa yang selesai melaksanakan manasik hajinya wa salimal muslimuna min lisanihi wa min yadihi dan orang-orang Islam terselamat aman daripada lidah dan tangannya okey waktu dia buat haji tak ada dia maki dia kutuk orang, dia cakap orang Tak ada dia pukul orang, tak ada dia kacau orang Okay, minta tambah hiwa mata Dia ampunkan dosanya yang dah, dahulu dan juga terkemudian Okay Yang terdahulu dan juga kemudian Hadis ni, hadis nombor 11 Hadis ni datang dengan sanat yang do'ayu juga eh. Sanat do'ayu juga <tuh> Nombor 12 Akhraja as-sa'alabiyu fit tafsir as saalabi ulama yang masyhur, beliau ada kitab tafsir yang dalamnya mengumpulkan sanad-sanad. Dia dipanggil At-Tafsir -taf Al-Musnad eh. As-Sa'alibi. As-Sa'alibi ni ulama lain, nama dekat-dekat dengan buat As-Sa'alibi. Beliau ada kitab tafsir juga. Ha ni As-Sa'alibi. Ha kita ada ramai ulama yang nama lebih kurang sama. Kita ada Sa'lab, ulama bahasa eh, Imam Kufah. Kita ada Sa'alibi yang ni dan kita ada ulama nama As-Sa'alibi. Tiga orang yang berbeza. Daripada Anas anak Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa akhira surah al-hasyr ghufr lahum ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara Siapa yang baca hujung-hujung surah al yang terdahulu dan juga yang terkemudian hmm cuma sanad hadis ni datang dengan sanad yang lemah juga sanad dhaif Okay, kita tengok Imam Ibn Hajar komen tentang hadis ni. Fihi Yazid ibn Abban al-Raqashi. Yazid ibn Abban al-Raqashi wa fihi da'af. Dia perawi yang dilemahkan. Atau ada kelemahan pada dia. Wa Muhammad bin Yunus wa fihi kalamun kafir. Dan perawi namanya Muhammad bin Yunus dan ada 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 khilaf yang yang panjang di kalangan ulama hadis. Fihi kalam kathir ni maksudnya ada pembincangan yang panjang di kalangan ulama hadis akan statusnya. Maksudnya dia tu diperselisihi akan kedhaifan dia lah. So hadis ni sanad dia secara zahirnya ada kedhaifan. Okey cuma tak salah untuk kita ambil galakan secara umum, faedah umum iaitu sama-sama kita banyakkan baca al-Quran. Dan untuk kita baca surah al-Hasyr. Baca akhir surah al-Hasyr, okey. Tak ada masalah. Hmm. Akhraj nombor 13, belas. a uh, Abu Abdullah ibnu Mandah eh. bukan Abdullah bin Mandah sebenarnya tepatnya Abu Abdullah bertambah abu eh akhraja abu abdullah bin mandah fi amali an ibnu umar radhiyallahu anhuma an ibnu umar radhiyallahu taala anhuma qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qada makfufan 40 khutwa khutwatan Arba'in khutwatan gufir lahum ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang tolong ah, maksudnya kita tolong bawakan orang buta orang buta kan bila berjalan kita tolong dia lintas jalan lah kita tolong tunjuk tempat dekat dia tu itu dipanggil qada makfufan qiyadatul makfuf maksudnya kita tolong bawa kat orang buta okey bawa dia lintas jalan kat apa Nabi SAW kata siapa yang tolong orang buta jalan ni untuk 40 langkah dia ampunkan bagi dia dosa dia terdahulu dan terkemudian ini okay. cuma hadis ni tuan-tuan dan puan hadis dhaif bahkan sebagai ulama nilai dia sebagai palsulah. Ini sebagai palsu ada yang kata dhaif. Okey, ada yang kata dhaif. Cuma of course lah kita kita pun sedia maklum tu tak Of course tolong orang yang buta ni dapat pahala yang banyak betul tak? Orang yang buta melintasi jalan atau berjalan ni mendapat pahala yang banyak. Itu tak jadi khilaf dah. Ha uh, okay. Cuma adakah diampunkan semua dosa kita terdahulu kemudian itu yang hadis ni bagi tahu. Cuma hadis ni dia dhaif. Okey, dia dhaif. Bahkan sebagai ulama kata dia dhaif yang teruk ala kulli hal maknanya sahih lah iaitu menolong orang menolong orang buta ni insyaallah dapat pahala cuma perincian pahala tu apa wallahu taala alam tak ada hadis sahih tak detail kan nombor 14 wa akhraja ahmad ibn nasih ahmad ibn abu ahmad ya bukan ahmad tambah abu wa akhraja abu ahmad ibn nasih fi fawaidihi biasanya kita hadis tuan-tuan kalau tajuknya ada fawaid itu ada kedhaifan dalam hadis-hadis yang kita tersebut okey Ali bin Abbas radhiyallahu anhu ma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Rasulullah sallam man sa'a li akhihi muslim fi hajatin ughfir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar Siapa yang bantu menyelesaikan urusan saudara muslimnya okey hajat saudara muslimnya diampunkan dosanya yang terdulu dan juga terkemudian Okey hadis ni dhaif Okey cuma macam ana cakap tadi kita ambil semangat umumlah galakan untuk kita menolong sahabat-sahabat kita Okey, dengan harapan mana tahu kalau kita tolong sahabat-sahabat kita dia ampunkan dosa-dosa kita eh. Kita tolong selesaikan hajat dia ada apa-apa yang minta tolong kat kita, kita tolong bagi. Insya-Allah lah. Mana tahu dia ampunkan dosa kita, okey. Nombor 15 so akhraja sebenarnya ha asalnya yang tepatnya adalah wa akhraja al-Hasan bin Sufyan bukan abul Husain eh. Al-Hasan bin Sufyan An-Nasawi wa Abu Ya'la fi musnadaihi ma'an Anas radhiyallahu anhu. Ani النبي صلى الله عليه من عبدين يلتقيان فيتصافحان ويصليان على النبي صلى الله عليه وسلم الا لم يفتقا الا لم يتفرقا حتى يغفر لهما ذنوبهما ما تقدم منه وما تاخر tidak ada dua muslim okey ada dua hamba Allah yang bila dia bertemu dia bersalam kemudian dia berselawat kepada Nabi SAW. Melainkan bila dia berpisah daripada pertemuan tu, diampunkan dosa mereka berdua yang terdahulu dan juga yang terkemudian. Hadis ni tuan-tuan dan puan, hadis ni dengan versi ni daif. Tapi dia datang ada riwayat lain dalam Tirmizi dan Sunan Abi Daud secara amnya dengan sanad yang hasan memang Nabi SAW sebut apabila dua muslim bertemu dan mereka berdua bersalam bersalam salaman and then mereka berpisah memang diampunkan dosa perkara tersebut akan membuat dosa kita diampunkan Adakah dosa kita yang akan datang pun diampunkan dalam sanad yang disebut dalam hadis yang disebutkan oleh Abu Daud dan Tirmizi tidak. Okey, tidak. Cuma dalam versi yang Imam Asyuti bawa ni yang diriwayatkan oleh Al Hasan bin Sufyan dengan Abu Ya'la ni kata diampunkan yang terdahulu dan terkemudian. Cuma ni dhaif. Riwayat ni dhaif. Dan riwayat ini juga ada penambahan galakan berselawat ketika bersalam. Wa yusalliyani 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya bila bila salam tu Allahumma salli 'ala Muhammad. So penambahan selawat ketika salam ni juga tak ada dalam riwayat Tirmizi dengan Abu Daud. Okay, tak adalah ruwat kami Maksudnya penambahan uh, amalan bersalawat uh, ketika salam ni juga dhaif. Okey, ini juga dhaif. Adapun secara amnya memang sabit dalam hadis dengan sanad yang hasan bahawa memang kalau kita berjumpa, kita bersalam, ini kita berpisah dia ampunkan dosa kita. Okey, dia ampunkan dosa kita. Nombor 16 wa Abu Dawud an Muaz bin, Mu bin, ya. Mu bin Anas. Kamu Muaz Jabal ya. Kalau tak silap, Muaz bin Anas eh dalam cetakan yang tepat Muaz bin Anas. رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أكل طعاما ثم قال الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ومن لبس ثوبا جديدا فقال الحمد لله الذي كساني هذا من غير حول مني ولا قوة غفر له ما من تقدم من ذنبه وما تأخر Siapa yang makan satu makanan, kemudian dia mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah memberi makan kepada aku dengan makanan ini. Yang telah merezekikan aku dengannya, min ghari minni wala Tanpa aku perlu usaha, tanpa aku perlu keluarkan apa-apa kekuatan pun. Maka dia ampunkanlah dosa baginya. Yang terdahulu dan juga yang terkemudian. Siapa yang memakai satu pakaian baru, lebih bisa thawban jadilah. Pakai pakaian baru, kemudian dia kata, Alhamdulillah, ladhi kasani Segala puji bagi Allah yang telah memakaikan aku ini. Okay, pakaian ini, min ghari minni wala Tanpa aku perlu buat apa-apa usaha pun ini semata-mata nikmat daripada Allah azza wajalla maka diampunkanlah dosa dia yang terdahulu dan juga yang terkemudian hadis ni diriwayatkan oleh Abu Daud kata Imam ibnu Hajar isnaduhu hasan sanadnya hasan okey sanadnya hasan bagus eh maksudnya kita boleh beramal dengan hadis ni cuma kata para ulama penambahan wa mata'akhir tetap ra'ih juga ha tengok kata pengarang pengarang ni ولم يذكر وما تأخر. وما تأخر نتيجه. Okay. سيتي so, وقد تلخص من هذه الأهديف ستة عشر خصلة. والحمد لله على إن وإفضاله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله هو الفضل العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآلِه وصحبه وسلم تمت هذه النسخة على يد الفقير. Okay. Kata Imam Syuti telah selesailah daripada hadis-hadis yang aku sebutkan ni 16 perkara yang kalau orang buat dan amalkan InsyaAllah diampunkanlah dosa dia Okay selesai khatam kitab ni tuan-tuan dan perempuan jadi sebelum anda bukakan sesi soal jawab, mana nak bagi khulasah lah ataupun kesimpulan kelas hari ini. Pertama, kata para ulama hadis penambahan wama ta'akhir dalam mana-mana hadis kesemuanya do'if maksudnya diampunkan dosa kita yang terkemudian yang akan datang pun diampunkan juga kata para ulama dalam mana-mana hadis ada wa ma ta'khir ta dhaif kita okay, tak tabik okey yang kedua para ulama kita memang agak bermudahan dalam meriwayatkan hadis dhaif bila melibatkan isu galakan beramal apatah lagi kalau amalan tersebut telah pun sabit dalam hadis-hadis yang sahih macam kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok tadi amalan tadi yang disebutkan tu kebanyakannya dah sabit dah solat duha okey Uh, tolong menyelesaikan hajat sahabat saudara Semuslim muslim kita okey uh, Galakan membaca surah al hasyr baca Quran seram semuanya dah sabit dah dalam hadis sahih betul tak so datang hadis daif ni dia nak perincikan tentang fadilat dan kelebihan sahaja so walaupun hadis tu cuma kita ambillah semangat secara umum Galakan untuk buat amalan tu uh, hadis daif tu pun dia bukan nak sabitkan amalan baharu pun amalan bidah ah ke amalan baharu dia hanya nak perincikan tentang fadilat amalan tu So sebab itulah para ulama kita ni tak ada masalah mereka meriwayatkan hadis dhaif. Tuan-tuan dan puan jangan pelik, tuan-tuan dan puan jangan eh apa Imam Syuti ni hadis ni dhaif belaka. Kata, katanya katanya bu tak jangan jangan cakap macam tu eh nauzubillah. Imam Suyuti ni imam besar dan beliau tahu lah hadis-hadis dhaif. Cuma beliau bawakan juga sebab ini minbab at-targhib wa tarhib ataupun mimbab at-targhib ataupun isu fadhail amal. Dan para ulama kita tuan-tuan dan puan telah pun ijma' tak terkecuali siapa-siapa telah pun ijma hatta imam bukhari imam muslim yang mereka ada orang dakwa bahawa mereka ni tidak beramal dengan hadis dhaif tak tepat eh hatta imam bukhari dan muslim amal dengan hadis dhaif Okay. Ulama kita telah berijma' Imam Bukhari ke, Imam Muslim ke, Yahya bin Ma'in ke, Ibn Arabi ke, Ibn Taymiyah ke Semua kata boleh beramal dengan hadith da'im dalam isu fadha'i laman Boleh beramal dengan hadith da'im dalam isu fadha'i laman dalam bab tarikh wa tarikh Ijma' ulama' Tak ada khilaf sebenarnya Kalau tuan-tuan dan baca dalam sebagai ulum kita ulum hadis yang kata tak ada khilaf itu tak tepat. Jadi okay, sebenarnya tak ada khilaf. Ada anda ada kaji dengan agak terperinci dah isu tu. Okay. Uh, tidak apa, pada masa yang tidak lama dahulu lah anda pernah kaji. So memang ada ijma para ulama. Hatta Syekhul Islam Ibn Taymiyah pun ada banyak nukilan dalam majmuk fatwa beliau kata bahawa memang ada keringanan dalam membawa um, hadis ini dalam bab fadilat amal. Uh, okay. Tak, kata, ni anda sebutkan dalam majmuk Al-Fatawa, kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah ni kata Syekh Muslim bin Taimiyah eh? dalam isu uh, membawa hadis-hadis yang dhaif. Hmm. Okay. kata Ibn Taimiyah la yajuzu an yu'tamada fi syariah ala al-ahadith ad-dha'ifa allati laysa sahiha wala hasanah. Tak boleh kita pakai hadis dhaif sebagai hujah untuk menetapkan hukum atau amalan. Akan tetapi lakin Ahmad bin Hanbal wa ghayruhu min al-ulama akan tetapi Imam Ahmad dan selain daripadanya daripada kalangan ulama jawazu an yurwa fi al-a'mal ma lam yu'lam annahu sabit idza lam yu'lam annahu kadhib ni kata ibnu taimiyah akan tetapi imam ahmad dan ramai ulama hadis yang lain mengharuskan untuk kita meriwayatkan hadis dhaif pada fadilat amal selagi mana tak dipastikan atau diketahui ianya palsu ataupun ianya lemah sangat-sangat okay, itu Ibn Taymiyah kata dalam majmu Al-Fatawa beliau. Wallahu ta'ala alam. Okay, kalau ada soalan boleh tanya, anda buka ruang. Kita ada masa berapa minit lagi. Ana minta maaf sebab agak rushing. Ya, nak kejar masa ya. Kita habis pukul sebelah kan. suara rushing sikit. Wallahu ta'ala alam. Kalau ada soalan boleh. Tanya. Boleh ulang hadis nombor lima. Hmm. Jadi hadis nombor lima. Uh, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qaraa idza sallama al imam yawm al jumu'ati qabla an yathni rijlai fatihat al kitab wa qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas sab'an sab'an ughfir lahum ma taqaddama wa ma ta'akhir hadis tu hadis yang dhaif jiddan sangat lemah cuma hadis tu kata apabila selesai kita solat bersama dengan imam Okay. Kita sendiri baru habis selesai solat tu, kita tak gerak pun lagi kaki kita. Tak alihkan kita punya kaki kita lagi ni. Kita baca fatihah, kita baca tiga kul. Setiap satu tu kita baca tujuh kali. Tujuh kali fatihah, tujuh kali kul a'udhu berabbin nas, tujuh kali kul wallahu ahad, tujuh kali kul a'udhu berabbin falak, falak. Maka diampunkan dosa kita yang terdahulu dan juga yang terkemudian. Cuma hadis tersebut, Tuan Ibn Jindan lah. Hatta Imam Ibn Hajar sendiri yang nilai sanatnya sebagai Tuan Ibn Jindan. Uh, dalam berdoa apa yang lebih utama? Contoh minta maaf, minta panjang umur, minta syurga, jauh neraka. Jadi dalam isu berdoa ni tuan-tuan kata para ulama antaranya Imam Ibnu Jauzi eh rahsia dia dalam berdoa ni kita at-tasfiyah qabla tahliyah Okey dalam berdoa kita minta tasfiyah. Tasfiyah ni apa? Ini rahsia dia. Berdoa ni awal-awal tuan-tuan yang paling penting kita kena banyakkan untuk diampun doa keampunan dosa doa untuk kita ni diampunkan daripada dosa-dosa kita. Itu nombor satu sebenarnya. Itu nombor satu yang kita nak minta. Okey, diampunkan dosa. Sebab apa? Sebab kata para ulama kalau kita dah minta doa untuk diampunkan dosa-dosa kita, apa yang kita doa selepas lepas tu insya-Allah akan jadi mudah. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Sebab dosa ni dan makan apa yang kita buat benda yang dosalah maksiat, kita makan makanan haram, ambil rasuah apa semua. Itu kata para ulama' dan sabit dalam hadis-hadis bahawa perkara-perkara maksiat-maksiat ni akan menjadi penghalang makbulnya doa. Faham tak? Jadi kalau tuan-tuan dan puan nak doa makbul, kita nak rezeki luas, nak rezeki yang banyak, kita nak Allah bantu kita semua, sebelum tu kita doa angkat ampunan dulu. Sebab dengan kita dah doa untuk diampunkan dosa kita, insyaAllah doa-doa lain tu jadi lagi mudah. Okay, sebab kalau tak diampunkan dosa, kita ada banyak maksiat, kita ada dosa-dosa kita tadi. Dosa-dosa dan maksiat tu tadi akan menghalang daripada makbulnya doa kita. Okay? Uh, so itu dia itu itu dia punya dia punya cara dia at tasfiyah qablat tahliyah dalam doa sendirinya ah sarang boleh ke dibaca terbalik-balikkan bacaan di atas semasa azan dibaca terbalik-balikkan bacaan di atas maksudnya macam mana tu ni terbalik-balikkan tu terbalik-balikkan bacaan di atas semasa azan Oh tak, tak. Tak, kena baca ikut turutan. Okay, sebab pertama yang sabit dalam banyak hadis yang sahih adalah kita jawab seperti mana yang muazzin. Betul tak? Kan tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar kan? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata iza sami'tu mul muazzin ataupun iza sami'tu mul faqulu misla ma yaqulu muazzin. Bila kamu dengar muazzin dah azan, kamu sebut macam mana yang muazzin sebut. So kalau muazzin sebut asyhadu anna muhammadar rasulullah, sebut asyhadu anna muhammadar rasulullah dulu. Itu dulu, itu first. Lepas tu kita masuk Radi, Raditu billahi rabbah Wabil islami dina Wabil muhammad rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Atau wabil muhammad nabiya Sallallahu alaihi wasallam Nampak eh So kita dahulukan Lafaz yang telah warik dalam Banyak hadis sahih Hatta itu kaedah umumnya Iaitu Nabi muhammad SAW kata Kita sebut macam mana Yang muazin sebut Kecuali pada Hayat Allah Salah je Kita sebut Lahawla walakubatailah billah kan itu je pengecualian. Selain daripada itu kita sebut macam ni muazin sebut. Jadi kalau muazin sebut asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kita sebut asyhadu anna Rasulullah dulu. Lepas tu baru kita bawa raditu billahi rabba wabillislamina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Okey, kalau ada soalan lain. Hmm <coughs> Ada eh? Kalau tak ada sampai situ saja tuan-tuan dan puan-puan. harapnya dapat manfaat lah. Okay. Dapatlah sedikit sebanyak kita dapat manfaat daripada risalah yang kita baca tadi. Ringkas sahaja daripada Imam Suyuti tapi Masya Allah kita boleh amalkan amalan tersebut. Ada dua, tiga, empat yang datang dengan Sanak Hassan kan. Bahkan tu banyak dah tu untuk kita amal. Yang kita sama-sama dapat ambil manfaat lah. Okay. Aku lukau lihadha wa astagfirullahaladzim apa beza maaf dan ampun? Wallahu taala Dari sudut bahasa Melayu anda tak pasti. Maaf dan ampun eh. Wallahu taala Adapun dari sudut bahasa Arab, sebagai ulama ada cuba nak mencarikan perbezaan di antara uh, zunub dengan al-maghfirah. Hmm. Ada ulama yang bahas antara Ibn Qayyim. Okey, bila bila dalil kata Allah yaghfir daripada ghin fa dengan ra kan ghafara. Maksudnya Allah mengampunkan dosa dan membuat kita terpelihara daripada kesan dosa. Sebab dalam bahasa Arab huruf Ghinfa fa dengan ra ni maksudnya memelihara. Sebab lah orang Arab dia akan panggil helmet ni Milfar Helmet perang Milfar ya. Eh. Tapi takfir, takfiruz menghapuskan dosa maksudnya menghilangkan, mengampunkan dah hilang seolah macam benda tu tak wujud. So itu antara perbezaan di antara maghfirah dengan takfiruz dzunub. Yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim ampun. Wallahu taala alam Adapun beza maaf dan ampun dalam bahasa Melayu anda tak tahu eh. Dalam bahasa Malaysia, ha, anda kurang arif. Ha. Jadi sampai sini saja aku qauli azza wa astaghfirullah li wa lakum yang baik itu daripada Allah, lemah tersilap cakap itu daripada diri anda sendiri. Insya-Allah kita jumpa pada kesempatan akan datang. Wassallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.